bila korang kerja dekat Amerika, berapa banyak sebenarnya cukai yang korang kena bayar? Aku Aiman Amerika, seorang rakyat Malaysia yang duduk di US baru 10 tahun dan sekarang bekerja di California. Jom aku terangkan. Yang pertama adalah Federal Income Tax, maknanya cukai pendapatan persekutuan. Kalau korang tengok tax bracket ni, kata gaji korang RM100,000, tak bermaksud korang akan kena bayar 22% cukai ataupun RM22,000. Dia akan ikut margin tu. Margin untuk kosong ke RM12,000, korang hanya akan dicukai 10% je. Dan daripada RM12,000 ke RM48,000, korang hanya akan dicukai sebanyak 12%. Dan selebih itu sampai ke RM100,000 baru dia akan cukai sebanyak 22%. Jadi bila kita totalkan, kalau gaji korang RM100,000, korang hanya perlu bayar 13.7% sahaja cukai untuk Federal Income Tax. Yang kedua adalah State Income Tax, cukai pendapatan negeri. Negeri pun ada cukai pendapatan juga, bukan macam kat Malaysia kan. Malaysia tak ada. Kalau gaji korang RM100,000 di California, cukai korang adalah sebanyak 5.8% untuk State Income Tax. Dia tengok negeri juga. Negeri yang aku listkan kat sini tak ada income tax, jadi korang jimat duit banyak. Yang ketiga adalah Social Security Tax. Dia macam pencen. Dia basically sebenarnya pencen je. Cukai dia adalah memang 6.2% daripada gaji korang untuk semua orang. Cukai Social Security ni bukan macam SOCSO dekat Malaysia. SOCSO dekat Malaysia ni lebih kepada macam takaful, perlindungan untuk korang pergi on the way balik dan di tempat kerja kalau korang mengalami kecederaan atau kematian. Tapi Social Security Tax di US ni, dia bagi pencen kepada korang bila korang dah bersara. Kalau gaji korang RM100,000, korang akan dapat sebanyak lebih kurang 30% daripada gaji itu. Bermaksud korang akan dapat $3,000 lebih kurang sebulan. Jadi bila kita dapat bulan-bulan ni, maksudnya sampai kita mati, kita akan dapat pencen. Yang keempat adalah cukai Medicare Tax. Cukai ni adalah untuk bila korang dah bersara nanti, untuk warga emas. Dia sebanyak 1.45%. Dia cover cost insurance korang, healthcare korang bila korang dah bersara nanti. Jadi jumlah cukai yang korang kena bayar kalau gaji korang RM100,000 di California adalah sebanyak 27%. Bermaksud korang akan bayar $27,000 setahun. Jumlah cukai yang korang bayar bergantung korang duduk dekat negeri mana dan juga kalau korang dah berkahwin. Sebab orang berkahwin ni cukai dia rendah sikit berbanding dengan orang yang single.